Ah, tengok waktu boleh baca bang. Baca tulisan yang besar ni. Yang atas ni. Ah, yang atas tu. Cubaan cubaan percuma. Okey, bawah dia. Minyak pati. Bukan yang ni, ni kecil ni. Ni. Kecil ni, dua memang ni. Ni. Ah, ni, ni ni ni. Nampak tak ni? Tak nampak. Ni, ni tak nampak ni. Free. Ha? Free ni. Esper free EX experience apa ni? Nampak ke tak nampak? Ke kabur? Kabur. Kabur. Hmm. Okey. Yang ni bang. Ni. Ah, baca tu. Ni langsung tak nampak. Ni, sini. Ni. Ah, yang ni. Macam ni, apa tulis tu? Tak nampak. Tak nampak. Okey, yang bawah ni. Ni. Apa yang nampak? Kabur. Nampak ke tak nampak? Tak nampak. Tak nampak. Okey, tak apa. Ah, insya-Allah kita cuba rawat, jika Allah izinkan. Apabila telah ya Allah izinkan, semua jika Allah izinkan, tak apalah kita apa eh. Macam apa bang rasa? Mata? Ingat lah. Ingat? Macam macam terang macam mana? Terang okey. Okay, okay. Sekarang ni gelap kan? Nanti kita keluar boleh, boleh check lah. Gelap. Okey, sekarang ni 2 bangun ni. Okay, sekarang baca balik bang. Mana? Di atas sampai sini. Cubaan percuma. Bawah ni. Free. Free appointment. Ha? Fokus bang. Free apa ni? Okey, tak apa. Lain bang. Minyak pati. Okey. Tumbuhan HL. Bawah dia. HL plan okay, dah semakin baik. Okey, yang sini bang. Akan kuat-kuat lah, kuat-kuat baca. Tadi sini tak boleh baca tadi. Ha, baca je apa boleh nampak. Kuat-kuat sebut. Akan pen kabur. Okey, baca je. Baca apa apa yang boleh nampak. Ni, dari sini. Dari sini. Sini. Ha, baca. Akan ni. Tak boleh. Tapi makin ada makin terang tak? Dia terang tapi dia dia belum boleh fokus. Tak apa. Dekat luar, dekat luar nanti boleh cahaya matahari dah masuk, insya-Allah dia fokus. Yang ni, bawah ni. Sini. Abang sebut huruf, sebut huruf je. Apa yang nampak? S P A. Kuat-kuat bang. S P A. S P A. Ha? N A. Okay. Spandibidu. Spandi. Abang sebut huruf je. S P A N D V. Dia tak boleh fokus. Okey, tak apa. Macam abang dah nampak. Ha, dia tadi langsung tak nampak. Dia langsung macam kabur langsung. Ha, tapi dia nampak. Okey, macam lain bang. Yang lain pula, yang mana abang boleh baca. Okey, sekarang baca yang ni. Ni. Okey, ni. Yang saya tunjuk ni. Huruf, sebut huruf je. K A. Hmm. K A. Hmm. Si A kediaman ke di K. Okey, dah boleh nampak lah. Dah boleh nampak, cuma abang tak tak boleh fokus. Sebab dia rapat, dia macam nampak macam rapat kan. Okey, dia punya keterangan dia tu berapa persen improvement? 60%. 60%, alhamdulillah. Okey, kita buat yang terakhir, minta tekut nasib kita. Lepas ni saya tak boleh buat lagi.
Kalau abang rasa ada kemajuan, kita datang balik, eh. Pejam mata bang, jangan buka. Pejam je. Okay, buka mata bang. Okay, macam ni kau berapa rasa? Ringan. Terang tak? Rasa terang. Terang. Kita baca bang. Kita baca bawah ni. 25 minit. Macam yang ni. Macam sebut huruf je. Ini macam sain. Susah nak eja. Sebut huruf je. Okay. K-A. Okay, tak apa. Kita keluar, bang. Kita keluar. Tu bang, keluar, bang. Kita ambil cair matahari. Sebelum ni macam mana, sekarang macam mana? Depan ni. Dia nampak ke bintik lah. Bintang berpindah-pindah. Berpindah-pindah. Bagi dia masa. Bagi dia masa. Mata abang rasa macam mana sekarang? Lebih ringan. Dia terang dia tu? Tapi pindah-pindah lagi. Tak apa. Makin kurang tak pindah tu. Ada lagi ya. Sebelum ada tak pindah tu. Tak ada. Tak ada. Okay, tak biarkan dia ada. Bagi cari masuk dulu bang. Kuku bang, kuku. Gosok pakai kuku. Buat 3 kali. Ada lembut je. Okey. Sekarang macam mana bang? Jelas sikit. Jelas sikit. Pinah tu ada lagi? Ada sikit. Sikit lagi? Bagi. Berapa nak orang-orang masuk langit? Apa langit? Apa nak pokok? Warna hijau. Warna hijau. Bagi macam saiz. Dah lega dah mata. Lega dah. Berpindah lagi. Sikit lagi. Okey. Tak bawah kan. Tak dia apa dia nak dia kita nak bagi dulu bagi kita saya bagi cahaya matahari masuk dulu. Ah bagi dia relax kan. Ha. Apa warna hijau? Warna hijau tu bang. Pokok hijau tu. Nampak tak hijau dia tu? Tegang tak hijau dia? Depan. Ah depan tu. Tegang tak hijau dia? Tegang. Sebelum ni kelabu sikit. Kelabu ada lagi tak? Kelabu ada lagi. Banyak lagi tak? Sikit lagi. Yang asap-asap tu. Ha. Sikit lagi. Ha. Sebelum ni banyak lah. Sebelum ni abang nampak hijau tu macam kelabu je kan? Ha. Sekarang ni macam mana? Okay, nampak lah saya selai macam tu kan. Okey nampak. Okey bang. Baca balik. Ni. Mana? Ni. Akan trouble ni. Aku kau cakap bang. Dark white, dark. Dong white, dong kuai. Okay. Kong su. Okay. Akan Sylvia Hernan. Okay. Kunyit iron. Akan Delia Jepun. Kontra dia tuber Yunan. Gimseng kuning gunung. Cambai. Alhamdulillah. Tadi tak boleh kan? Tadi tak boleh. Langsung tak boleh. Sekarang
sekarang okey lah. Dah laju. Ha. Eh, okey, ada kemajuan. Berapa persen kemajuan bang? Improvement? 60. Alhamdulillah. Yang bawah ni bang? Yang sini? 9 service cervix bawah dia. Selang ni ni hitam ni. Ni yang pekat. Ni. Ha. Hermio. Hermio chakra. Chakra lumbar tum lumbar. Okay, bawah ni. Disebabkan dengan sendi dengan jangan fokus yang bagian sini, fokus sini. Disebabkan sengal sendi. Okey, betul. Disebabkan sengal sendi eh. Bawah ni sakit selioh akut kronik. Okey, alhamdulillah. Jadi beza bang eh? Sangat beza. Tadi tak boleh langsung, sekarang dah laju. Abang kena buat exercise macam ni selalu hari-hari. Jadi pagi-pagi bang balik kat rumah nanti, pagi-pagi keluar rumah, tengok pokok setengah jam, tengok langit. Pagi-pagi eh. Tengah hari bersama. Tapi jangan pandang matahari tau. Matahari jangan pandang langit. Langitlah. Langit, pokok okay. Semua. Lepas tu abang carilah satu paper macam ni. Abang exercise. Mata baca. Exercise baca. Atau baca Al-Quran ke apa? Al-Quran. Iyalah. Baca. Exercise. Exercise dalam keadaan macam ni. Bukan dalam keadaan gelap. Terang lah. Dia dah kena, bukan terang lampu, terang ni. Terang cahaya matahari. Bukan lampu tau. Abang kena keluar rumah, baca lah kat luar rumah. Bukan lampu eh. Tapi dalam rumah kena terang. Sekarang ni dalam rumah tu biar terang menerang. Kalau lampu tu kurang, tambah lampu. Biar terang menerang lampu. Kurangkan tengok TV, kurangkan tengok handphone. Tengok handphone perlu saja. Lepas tu handphone, tengoklah kena terang. Sebelum tengok handphone, saya ajar tadi tu. Abang pagi-pagi, tengok dulu semua. Abang rumah ada kawai tak? Ada. Kawai tu memang beli mangkuk besar. Okay. Tanah air kawai tu pagi-pagi abang cuci mata. Masukkan muka dalam kawai tu kelip. Oh. Buat sampai abang rasa puas. Oh. Okay. Buat hari-hari. Okey, cuci mata. Cuci mata. Lepas tu keluar abang pandang-pandang. Gimana pakai benda ni? Abang pandang semua ni, pandang okay. Semua ni. Lepas tu abang cuba membaca, banyak baca. Kurangkan tengok handphone, kurangkan tengok ni. Okey. Sebab bila dah normal balik, insya-Allah dah normal balik. Barulah abang tengok handphone lebih sikit lah. Tapi dalam keadaan yang saya cakap, tak boleh gelap. Mata abang dah mula rosak. Umur abang dah meningkat. Rosak senang, nak baik susah. Aku nak ikut dia punya teori dia. Lepas tu makan buah kulit hitam kan. Saya bagi kurma, makan kurma eh. Okey, alhamdulillah. Macam mana bang, berapa persen bang kemajuan? 60%. Okay, baca sekali lagi bang. Ami Allah. Kita baca bahagian sini pula. Baca dari atas ke bawah. Sakit saraf. Ni sini. Sakit sendi siku. Okey. Sakit saraf. Ini baca sain. Sain. Di bawah ni bang. Sakit sendi. Sakit ni. Kalau abang tak boleh sebut bahasa dia, abang sebut huruf. Tendan betul. Jari. Okey, betul. Sakit tumit kaki. Okey. Sakit sejuk parang apa? Sejuk arang tua. Okey. Orang tua. Kerandangan pinggul. Sakit saraf leher, bahu, pinggang dan kaki. Alhamdulillah. Okey bang, tahniah bang. Alang syukurlah kepada Allah. Cuma abang kena selesai semata tu lagi. Selesai sikitlah. Cuba telefon, TV semua tu bang cuba kurangkan. Sangat tak kurangkan. Okay, alhamdulillah. Selesai lah bang. Selawat 7 kali bang. Menutup selawat 7 kali.